Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Ikro doa. Doa sebelum lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ta'alaina hikmata kawan ta'alaina min khada'ini rahmatin. Amin. Okay. Semua dah sedia ke nak belajar? Dah. Okay. Dengar tak suara? Dah. Suara mana-mana? Dengar. Dengar. Emang okay. Bapa, apa, bapa yang lambat. Oh, lambat eh? Sekejap ya. Dah makan ke? Belum. Belum. Ya tak apa nanti. Dah. Okey, kita sambung tajuk petang tadi. Petang tadi kita belajar tajuk apa? Siapa ingat? Diftong. Bunyi diftong. Bunyi diftong. Bunyi diftong apa? Alif wawaw ya. Ya. Okey. Jadi kamu boleh buka muka surat. Apa? InsyaAllah nanti kita akan main kuis sebab petang tadi tak sempat kan. Tapi sebelum tu kita belajar dulu ya Amal ya. Ya? Sedap dia mengunyah. Okey, tak apa. Okey, boleh tengok muka surat. Siapa tak masuk petang tadi? Saya masuk. Malimah rasa macam dia tak masuk petang tadi tapi dia masuk sekarang. Saya. Tak apalah. Okey, buka kamera eh. Okey, kita teruskan. Kamu boleh tengok muka surat. Malimah ulang lagi lah sebab ada yang tak datang kan. Ada yang tak masuk petang tadi. Okey. Sebelum ni kita dah belajar bunyi diftong. Okey. Perkataan yang mengandungi bunyi diftong. Dia ada tiga. Okey, dia ada tiga iaitu alif ya, waw ya, alif waw. Jadi untuk hari ini kita akan belajar waw ya, oi. Okey, kita dah belajar alif ya. Dah tahu kan dia ada dekat mana alif ya. Kalau alif ya ada kat mana? Dekat belakang. Dekat tengah, dekat awal. Depan. Di awal alif hamzah ya. Okey, ingat ya. Okey, lepas tu kita pun dah buat aktiviti. Okey, kita dah buat aktiviti. Kamu pun dah tahu kan? Lepas tu bunyi diftong au. Kalau bunyi diftong au ni macam mana? Mana? Ha.
Mana mana? Hafi, Hafi ada tak? Hafi. Ada. Okey Hafi. Song Au ni macam mana? Yang lain tolong mute eh. Macam mana tu? Macam mana? Ni mana mau buka ni? Mana mau buka ni? Macam. Ah, dia ada dekat. Ada dekat. 80% kau je tak betul. Ada kat mana Afi? Ada apa? Bunyi diftong au ni. Aku boleh tolong Afi? Mariam boleh, Mariam. Mariam? Boleh tolong Hafi tak? Bunyi diftong A macam mana? Buat sikit. Apa? Bunyi diftong A ni macam mana? Au. Contoh dia. Contoh dia dekat mana? Baik. Belakang sekali. Dekat belakang ataupun dekat tengah. Itu yang ini. Dekat alif waw. Okay. Amma ada tanda tu. Okey, kemudian bunyi diftong au di awal perkataan mesti dieja menggunakan alif amzah waw. Ni pun mana-mana dah terang. Okey. Macam mana eja audit, automatik, aura, audio. Siapa ada soalan kat sini? Siapa nak tanya apa-apa? Irsyad? Afnan? Akila? Wais? Auni? Hanan? Ifah? Ah. Kalau maklumat suruh terang boleh tak? Boleh ke? Hello? Hello? Dengar tak? Dengar. Mana cakap apa? Iman. Iman Muhammad. Iman Muhammad. Ya. Bunyi this song out tu macam mana? Macam mana kita nak kenal? Dia macam mana? Perkataan dia macam mana? Alif waw. Alif waw. Okey. Lepas tu? Alif waw. Lepas tu? Lepas tu. Ammar. Ammar. Ya. Macam mana kita nak kenal bunyi dia sound kau? Macam mana? Dia mesti ada dekat tengah. Dan juga di akhir dengan akhir ayat perkataan. Tengok dekat muka surat 51 tu, yang kotak warna oren tu. Tengok ayat dia, bunyi diftong au ni yang maklumat tunjuk ni, tanda-tanda mesti di tengah atau di akhir perkataan. Dia eja dengan menggunakan alif waw. Okey, ini untuk bunyi diftong au. Ya, Iman Rafael, boleh? Okey. Jadi
Untuk malam ni, kita ulang balik bunyi diftong oi. Apa dia bunyi diftong oi tu? Apa dia bunyi diftong oi? Ha, Afnan. Apa dia bunyi diftong oi? Ha. Siapa boleh tolong Afnan? Siapa boleh tolong Afnan? Ifa boleh Ifa? Ifa tanya aku lagi. Muka surat berapa? Muka surat 53. Okey, siapa boleh tolong Afnan? Nah, macam mana ni? Macam mana kita nak buat kuis kalau tak dapat jawab? Akila. Ya. Yeah. Ah. Bunyi diftong oi tu macam mana? Oi. Ah, yang kita belajar petang tadi. Bunyi diftong oi. Ah. Di tengah dan di akhir perkataan yang di dieja. Dieja dengan menggunakan waw ya. Okey, bagus. Bunyi diftong oi. Okey, semua dengar. Jangan main benda lain. Bunyi diftong oi ni, dia ada dekat tengah dan juga dekat akhir perkataan. Dia eja dengan menggunakan waw ya. Okey. O tu apa? Mana nak cakap? Ah. Ingat tak? Kalau alif ya. Okey. Alif ya. Nampak tak Malina punya whiteboard? Nampak eh? Nampak. Alif ya sama dengan apa? A. Dengan A dengan alif ya. A dengan ya. Okey. Jangan keliru. Kalau alif waw dengan apa? Alif waw dengan alif waw dengan A. A dengan A U. Aw, macam mana? Aw. A U. U. A U. A U. Okey, bagus. Kalau waw ya sama dengan waw ya dengan U. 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 I. U. I. U. I. Right. U-I. O. I. Oi. Okay. Boleh? Boleh ke? Boleh. Nanti kalau maklumat tanya tak dapat jawab, macam mana? Denda eh? Nak. Tak nak lah. Okay, ingat. Ini yang kita belajar hari ni lah. Before ni, kita dah belajar apa dia alif ya, apa dia alif waw. Okay, jangan confuse eh. Kalau alif ya sama dengan AI. Alif waw sama dengan AU. Waw ya sama dengan OI. Okay. Jadi kita tengok muka surat 53 tu. Okay. 53. Petang tadi Malina dah minta seorang-seorang untuk baca contoh kan. Ini adalah contoh untuk bunyi diftong oi. Okay. Bunyi diftong oi. Sekejap ya. Saya nak. Sekejap ya.
Okey. Jadi petang tadi kawan-kawan kamu dah bagi tahu contoh-contohnya. Yang pertama amboi. Amboi. Okey. Yang kedua adoi, yang ketiga dodoi. Yang keempat sekoi, kaloi, tomoi, boroi, koboi, boikot. Okey. Jadi kita tengok yang pertama ni, amboi. Ha, macam mana eja amboi dalam tulisan Jawi? Alif, mim, ba, waw, ya. Ba, waw, ya. Jadi kat sini, waw, ya ni merupakan bunyi diftong. Diftong, oi. Ah, oi. Okey, bagus. Okey, jadi kat sini, ni adalah contoh dia. A, alif, M, mim, ba, ba pula. B huruf, ba. Ingat tak yang hari tu yang adalah hari tu kan maklumah ajar macam mana kita nak tahu ejaan tu betul ke tak? Ingat tak? Ingat. Kalau kita tengok contohnya adoi. A sama dengan alif. D sama dengan dal. O ini sama dengan waw ya. Kalau kat situ, kalau kamu buat macam kamu eja satu macam mana kata perkataan ke apa tapi tak nak ubah kepada tulisan Jawi, kamu tak macam ni kamu rasa macam ada something wrong tu, maksudnya dia tak samalah. Faham tak? Contohnya macam dodoi ni. Kamu dah fikir dah, okey dodoi. Kalau dodoi dalam Jawi, D tu mesti dal, betul tak? Kan? Tapi kalau kamu tak eja betul-betul, mungkin kamu akan buat DOD ni dal-dal. Betul tak cakap maklumah? Sebab apa? Sebab kamu tak nampak dia punya perkataan tu. Okey. Sebab tu kena belajarlah. Okey, seterusnya sekoi. Okey, sekoi ni kalau kamu bayangkan kamu tak nampak ejaan sekoi yang Jawi ni. Maklumah nak test lah, nak test seorang sekoi. Okey. Sekoi Sekoi. Ya. Okey, sekoi. Cuba kamu eja sekoi tanpa melihat jawapan dekat buku teks. Mesti kamu akan eja sin. Ya, betul tak? Kan? Betul tak? Sin ya. Sekoi, sekoi. Kaf, waw, ya. Ini kalau tak tengok dalam buku lah. Tapi kalau dah belajar, kamu akan tulis sin, kaf, waw, ya. Jadi, sek dekat sini ni, S-E-K ni, sekoi sama dengan sin, kaf. Okay. OI sama dengan waw ya. Okey. Jadi kat sini kalau sin ya ni macam mana? Macam mana? Macam mana? Pikul. Macam mana pikul boleh dapat sin ya ni? Sebab tak tahu cara nak eja ikut dia punya apa perkataan. Okey. Itu sahaja ini antara contoh-contohnya. Ini latihan. Petang tadi pun kita dah belajar yang alif waw. Oh ni ada lagi satu kejap. Oi diam. Petang tadi maklumah ada ajar bunyi diftong oi di awal perkataan dieja dengan menggunakan alif waw waw ya. Macam oi diam ni. Kan maklumah dia cakap kan? Macam mana kita nak eja? Diam. Diam. Okey, diam. Kenapa tu?
Okay, oi diam. Okay. Oi diam. Ha? Okay, dia oi diam tadi. D I U M. Dalam jawi dia apa? Alif. Wow. Wow. Ya dan ya wow mim. Ha, siapa ingat petang tadi macam mana Mak Lim ajar? Amar ingat tak? Ingat tak? Kalau oi ni dekat depan perkataan apa ejaan dia? Macam mana ejaan dia? Alif, waw, waw. Alif, waw, waw. Ya. Alif. Alif, waw, waw, ya. Dal, ya, waw, mim. Sebab apa alif, waw, waw, ya? Sebabnya bunyi diftong awal di awal perkataan yang menggunakan alif, waw, waw, ya. Kamu boleh tengok muka surat 54 tu. Okay. Nah, jadi ini adalah contoh untuk alif, waw, waw, ya. Ya Iman, Iman Muhammad. Okey, semua okay. Faham? Siapa tak faham lagi? Faham. Ha, Malimah nak buat quiz ni. Siapa tak faham lagi? Tak faham. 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 Okey, Malimah nak buat quiz. Sekejap. Kalau faham, boleh get ready eh. Kamu get ready, kita akan buat soalan. Buat quiz. Dah ready ke? Dah. Dah. Okay, sekejap. Malimah akan send dekat dalam chat. Ya. Cepatlah. Sabar. Okey, jap. Ke mana ni? Okey, boleh masuk sekarang. Okey. Amma boleh join tak Amma? Jap, saya try. Boleh. Okay, cepat. Mana-mana ni nak start dah. Sekejap. Masuk. Sudah, eh. Dah masuk. Dah masuk. Okay, cepat. Berapa orang lagi? Loading. Dah masuk. Loading. Ustazah tak boleh juga. Tak boleh? Cuba Amal guna code game ni. Nampak tak code game ni? Ya. Okey, dah boleh. Okey, dah. Dah boleh. Dah masuk. Dah. Boleh ke? Malimah, jomel. Tak nak masuk. Tadi tak ada internet. Apa dah Zain? Tak apa. Zain. Tak ada link. Ada link. Saya tak nampak link pun kat chat tadi. Kejap. Okey, dah ke? Kejap saya masuk. Kejap yang mana? Okey. Saya dah masuk. Amma boleh tak? Saya dah masuk. Kau dia berapa? Saya dah masuk. Hello, Raja Nur Izzah dah. Aisyah Iman dah. Naifa dah. Dah ke? Dah. Amar dah? Belum, jap. Okay, cepat. Cepat. Maklumah. Saja dah. Okay, boleh? Maklumah dah ada 13 orang masuk. Apa dia? Boleh. Tak boleh juga. Tak boleh? Alasan kamu. Saya boleh.
Macam mana ya? Macam mana Amar? Ya, boleh. Alah, sian pula Amar. Okay, dah, dah. Kod you berapa? 548. 548098. Boleh? 098. Oh. Tak, sekejap. Dia kata, please meet the format. Please format requested. Ah, requested. Alamak. Wait, is that? Tak boleh eh? Tak. Alah, kesian pula Amar. Kesian Amar. Ah, tak apalah Amar. Nanti lain kali buat lagi eh. Abah tak payah rasa. Okay. Hai, jangan, jangan. Jangan cakap benda tu. Okay. Kita. Kita start eh. Apa Amar? Lain kali Mak Lima buat lagi eh. Okay Amar. Amar jangan nangis eh. Haa, okey. Okey, Mak Lima start. Okey, Alay, ready eh? 4, 6, 8. Ready. Eh, siapa lagi tak masuk ni? Ada 2 orang lagi. 13 orang je. Haa, Amar. Haa, ada 13 orang je. 13 orang. Haa, okey. Okey, ready. Ada 14 maksud saya. Ready. Go. Go, go, go. Bunyi diftong adalah dah, sama je. Ya, ya, sama, ya. Dia sama. Semua sama. Saya ingat jawapannya yang mana. Okey, lain diam, diam. Kita tengok ya. Saya pun. Okey. Nombor 7. Dah? Ya. Orang lagi. Belum, loading. Order RC. You are too good at this. Tak boleh. Apa orang je. Times up. Saya dah boleh. Betul. Saya betul. Betul. Oh, betul. Betul. Okay, next. Betul. Okay. Audit. Dah. Dah, dah. Dah, saya dah. Jap, jap. Audit. Okay, dah. Dah. I'm waiting for the others to catch up. Oh, I'm a tell. Okey. Empat tak? Ni audit cepat, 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 cepat. Cepat, cepat. Ya, saya nombor 3 balik. Saya nombor 1. Saya nombor 5. Saya nombor 1. Ha? Ha, cepat, cepat. Nombor 5. Hai, okey, dah. Eh, okay, next. Okay, dah. Jap. Cepat sikit tau. Dah siap. Dah. Nombor 6 pula. Dah. Dah. Siap. Get ready to answer question. Kacau, jawikan. Tak, tak nampak. Dah, saya dah. Dah, saya pun dah. Saya dah, nombor saya 5. Dah. 28. Lagi. Ada soalan ya? Ya. Eh, nombor 3. Nombor 7 balik. Okey. Oh, dia salah seorang
Dah. Semua betul lah. Okey, yang ke-8 pula. Next. Ya, tunggu. Eh, apa yang ketiga? Kamu ni tak kata. Danau. Nobody open. Itu dah nombor 8. Cepat. Ni soalan nombor 1 tadilah. Ha, dia ulang balik. Yalah. Sama je. Ya tak ya juga. Sama je. Nombor 2. Sama je. Allahu Akbar. Jadi, bila nama yang sama ni. Dah. Pai. Kenapa bahasa Melayu pula ni mak? Jangan cakap. Entahlah. Pai. Nombor. Pai. Okay, last. Nak bagi tahu. Bahasa Melayu. Kenapa bahasa Melayu? Apa ada orang pandai sangat? Tak tahu lah. Benda tenang je. Cepat. Dah. Rantai. Saya dah. Rantai. Okay. Nombor 5 je tetap ada. Okay. Tak tahu ada. Oh, main lain lagi ya? Cepai. Lepas belajar. Terima kasih. Terima kasih.
Allahumma salli ala Muhammad.